Selamat pagi kawan-kawan. Kita bertemu lagi dalam video kali ini. Hari ini saya ingin maklumkan tiada video tentang tanam menanam atau tips tentang menanam kawan-kawannya. Kebelakangan ini mungkin tempat kawan-kawan pun sama. Setiap hari asal petang, asal tengah hari langit start jadi gelap sudah. And then petang dia akan jadi akan turun hujan. Tempat saya pun macam begitu juga lah. Sekarang ini pun biarpun ada cahaya matahari, tapi langit hitam sudah, mau hujan sudah. Jadi hari ini saya ingin share dengan kawan-kawan macam mana cara untuk membuat ubat batuk daripada pokok oregano. Mesti kawan-kawan ada tanam pokok oregano juga kan? Nah, ini dia oregano. Kalau saya kawan-kawan, saya biasanya gunakan oregano ini untuk obat batuk. Saya rasa tentu kawan-kawan pun ada yang tahu bahwa oregano ini boleh dibuat obat batuk secara semula jadi lah. Jadi hari ini saya akan share dengan kawan-kawan macam mana cara saya menghasilkan obat batuk semula jadi melalui menggunakan oregano, daun oregano. Atau kalau terms tempatan orang biasa panggil daun bangun-bangun. Mula-mula kawan-kawan petik beberapa helai daun oregano terlebih dahulu. Saya biasa gunakan lebih kurang 4 atau 5 helai lah, begitu, bergantunglah kepada keperluan. Cukuplah ini kan kawan-kawan. Selepas itu kita ambil 2 helai daun pandannya kawan-kawan. Daun oregano tadi kita potong. Potong daripada dia punya dahan lah. Lepas tu daun pandan kita potong 2 seperti yang saya tunjukkan nih. Selepas itu kita didihkan air di dalam periuk. Air itu tidak perlu terlalu banyak lah. Cukup-cukup 1 atau 2 gelas begitu, ikut keperluan juga lah. Selepas air yang kita boil tadi mula mendidih kawan-kawan, kita bolehlah masukkan daun oregano dengan daun pandan. Aroma dia tuh bila sudah mula mendidih, sangat menyegarkan kawan-kawan. Kalau tidak percaya, kamu orang cobalah. Segar terus kepala, segar terus rasa badan. Kita tunggu air rebusan tadi jadi sejuk sedikit, baru kita mula tuangkan ke dalam gelas. Kalau tidak nanti melecur kawan-kawannya. Baru mendidih saja kan memanglah terlalu panas. Selepas kita tuang ke dalam gelas, bolehlah kita biarkan dahulu kawan-kawan, biar dia sejuk dulu. Barulah kawan-kawan boleh mula campurkan madu. Selepas kawan-kawan campurkan honey, bolehlah kawan-kawan start minum kalau sudah sejuk lah.
Kalau belum, sejukkan dahulu kawan-kawannya.